Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam MG Flash 21 Mac bersama saya Nur Aini Johari. Kita mulakan dengan berita utama. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini menolak permohonan aman Palestin untuk mendapatkan kebenaran memulakan prosiding semakan kehakiman ia bagi mencabar tindakan Suranjaya Pejabat Suami Malaysia SPRM, membekukan 11 akaun banknya. Hakim Dato' Amar JC memutuskannya selepas membenarkan bantahan awal Jabatan Pegawai Negara yang mewakili SPRM. Dalam keputusannya Datuk Amar Je berkata kes berkenaan membabikan perkara yang tidak boleh dibawa dan didengar melalui prosedur semakan kakiman. Jelas beliau ia kerana kuasa untuk mengeluarkan perintah pembekuan adalah sebahagian daripada proses sesatan jenayah. Hakim berkata demikian dalam keputusannya melalui e mail Aman Palestin diwakili peguam Muhammad Rafiq Rashid Ali manakala peguam kanan persekutuan Ahmad Hanir Hambali dan Nur Irmawati Daud bertindak bagi pihak SPRM. Aman Palestin memfalkan permohonan kebenaran itu pada 31 Januari lalu dengan menamakan Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki, Pengarah Kanan Bahagian Siasatan SPRM Dato Sri Hishamuddin Hashim Pengarah Bahagian Pencegahan Pengubahan Wang Haram SPRM, Datuk Muhammad Zamri Zainul Abidin, dua pegawai SPRM, Muhammad Afiq Muhammad Hassan dan Muhammad Zuhdi Muhammad Yusof, SPRM dan Kerajaan selaku responden pertama sehingga ke-7. Dalam permohonan itu, Aman Palestin memohon perintah untuk membatalkan keputusan responden pertama hingga ke-6 berhubung perintah pembekuan bertarikh 24 November 2023 terhadap 11 akaun bank miliknya. Amang Palestin turut memohon SPRM mengubah perintah pembekuan supaya wang berjumlah RM11,026,615 dinyah bekukan dengan serta merta bagi tujuan pembelajaran harian, penggajian pekerja, pentadbiran operasi dan misi bantuan pemohon bagi tempoh tiga bulan kehadapan. Jabatan Pendidikan Negeri Johor JPNJ bersedia memberikan khidmat kaunseling kepada tiga pelajar lelaki didakwa menjadi mangsa liwat kepada pemimpin pemuda sebuah parti politik di Mersing, Johor. Esko Pendidikan dan Penerangan Negeri Aznan Tamim berkata ia akan dilaksanakan mengikut garis panduan dan diadakan dalam masa terdekat. Ujarnya JPNJ kini dalam tindakan membantu remaja terbabit dan sedang menguruskan sesi berkenaan. Bagaimanapun dari segi siasatan, pihaknya menyerahkan kepada pihak polis. Semalam polis mengesahkan menerima lima laporan berkaitan kes liwat terhadap enam lelaki termasuk tiga pelajar sekolah. Ketua Polis Daerah Mersing, Superintendent Abdul Razak Abdullah Sani berkata, susulan itu pihaknya telah menahan seorang lelaki berusia lingkungan 30-an. Katanya lelaki terbabit akan dibebaskan dengan jaminan polis selepas tempoh remanya berakhir pada Khamis. Sebelum ini tular satu laporan menyatakan seorang naib ketua pemuda sebuah parti politik ditahan selepas disyaki terbabit dengan kes liwat membabitkan mangsa berusia antara 15 hingga 21 tahun. Difamkan mangsa mendakwa pernah diliwat suspek sejak antara 2017 hingga Februari lalu. Polis menyangkal dakwaan lambat bertindak berhubung siasatan kes bunuh kanak-kanak autism Zain Ryan Abdul Matin yang ditemui di kawasan sungai di Damansara Damai Petaling Jaya Disember tahun lalu. Ketua Polis Langor, Dato' Hussein Omar Han menegaskan semua pihak boleh menilai sendiri berdasarkan liputan yang dibuat secara meluas sepanjang siasatan dijalankan sejak hari pertama mangsa dilaporkan hilang. tambah beliau pihaknya bertokus lumus mengesan Zen Ryan sehingga membawa penemuan mayat kanak-kanak berkenaan polis juga katanya secara terbuka memaklumkan perkembangan siasatan serta menyeru pihak yang mempunyai maklumat untuk tampil membantu mengulas lanjut datu husin berkata Pihaknya telah melihat dari pelbagai sudut termasuk teknikal untuk mengesan suspek yang bertanggungjawab membunuh Zen Ryan. Antaranya mengesan alamat protokol internet IP yang dikesan di lokasi penemuan mayat serta cap jari dan asid dioceribonucleic DNA yang dihantar ke polis antarabangsa Interpol. Bagaimanapun perkara itu masih tidak dapat memberi petunjuk jelas suspek yang terlibat dalam pembunuhan itu. Pada 6 Disember lalu, mayat Zain Ryan ditemukan dalam keadaan terbaring di aliran Anak Sungai berhampiran rumahnya di Apartment Idaman Damansara Damai. Berdasar siasat mendapati, kanak-kanak itu dibunuh selepas menemukan kesan kecederaan pada leher serta badannya akibat mempertahankan diri. Polis telah menahan seorang pemilik akaun Facebook bagi membantu siasatan berhubung hantaran berunsur menghina agama Islam berkaitan isu penjualan stokin tertulis kalimah Allah di kedai Serbanika KK Mart. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah DSJ Bukiaman, Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zin berkata, suspek berusia 35 tahun itu diberkas di kawasan Ceras dan kini direman 4 hari hingga 24 Mac. Dalam kenyataan beliau berkata kes disiasat oleh unit Siasatan Jenayah Terkelas Bagian Pendawaan atau Undang-Undang D5, Justif Kiaman mengikut Session 298A Kanun Kesiasaan, dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Sebelum ini, pemilik akaun Facebook dengan nama Chok Wai Long tampil memohon maaf secara terbuka setelah didakwa menambahkan ketegangan dalam isu penjualan stok yang bertulis kalimah Allah di kedai serba ke itu. Lelaki terbabit tampil membuat permohonan maaf dengan dikelilingi sekumpulan lelaki yang mencarinya sebelum ini kerana tidak berpuas hati dengan komen yang dibuat. Dia malah didakwa cuba cuba membuat kelakar dengan memandai gambar stokin yang memuatkan wajahnya sendiri. Kedai serbanika KK Supermart digesa bertindak segera dan terbuka dalam menangani isu kontroversi berhubung penjualan stok yang mengandungi kalimah Allah. Eskor Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, Datuk Sri Fariz Hazurin Ismail berkata, permohonan maaf yang jelas perlu dilakukan sebagai bukti kesungguhan mereka menghormati sensitiviti agama dan kepercayaan masyarakat. Jelasnya dalam kenyataan tiada alasan untuk melengah-lengahkan atau menyembunyikan kesilapan yang telah dilakukan. Permohonan maaf itu wajib disiarkan secara terbuka di semua cawangan KK Supermart dengan menggunakan kain rentang yang menonjol. Tegas Datuk Sri Faris, selagi tiada permohonan maaf diletakkan pada kain rentang, tindakan boykot akan sentiasa diteruskan dan diperkukuhkan. Tindakan itu amat penting sebagai tanda mengaku salah serta langkah berani yang perlu diambil atas tanggungjawab sosial dan kepekaan terhadap perbezaan agama dalam kalangan pelanggan mereka. Selain itu, beliau mencadangkan KK Supermas wajarnya melakukan satu sesi dialog terbuka bagi menjelaskan dengan lebih terperinci keputusan yang telah diambil dan juga mendengar pandangan serta kebimbangan masyarakat. Sistem e-direct merupakan satu inisiatif terbaru Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ bagi memudahkan pemilik kenderaan motor lusuh dan terbiar membatalkan pendaftaran secara dalam talian. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook berkata, isu lambakan kenderaan lusuh dan terbiar di kawasan perumahan sudah lama membelenggu pihak berkuasa tempatan PBT serta penduduk setempat. Katanya sistem e-direct antara cara terbaik menyelesaikan masalah berkenaan tanpa memerlukan pemilik asal kenderaan pergi ke pejabat JPJ untuk prosesnya daftar kenderaan yang rumit. Pembangunan sistem e-direct merupakan usaha Kementerian Pengangkutan untuk membantu menangani masalah lambakan kenderaan buruk dan terbiar dalam kawasan perumahan yang telah lama memberenggu pihak berkuasa tempatan dan juga penduduk setempat. Salah satu perkara yang menyebabkan pemilik kenderaan tidak berminat untuk menyelesaikan isu kenderaan terbiar adalah kerumitan proses bagi melupuskan kenderaan dengan teratur. Pihak PBT juga menghadapi cabaran yang sama dalam menguruskan kenderaan terbiar perkenaan. Mengambil kira perkara ini, sistem e-direct akan membolehkan mana-mana pemilik yang berhasrat untuk melupuskan kenderaan motor melengkapkan proses pembatalan pendaftaran kenderaan tersebut secara atas talian tanpa perlu hadir di kaunter JPJ lagi. Anthony berkata setakat ini JAS sudah mengeluarkan lesen kepada 10 syarikat untuk beroperasi sebagai AATF namun buat masa ini hanya 2 AATF sudah beroperasi sepenuhnya termasuk Kamedik selain jari metal industries berhad di Shah Alam. Katanya sebagai permulaan, sistem e-direct yang dibangunkan dengan kerjasama syarikat penyedia perkhidmatan e-Auto Senyum dilaksanakan dengan pihak AATF Belesin iaitu Car Medic Dalam pada itu, pihaknya meminta lebih ramai pihak yang berminat menjalankan perniagaan dan perkhidmatan pelupusan kenderaan motor untuk memohon lesen AATF dari pihak JAS dan boleh diberi akses melalui sistem e-direct di seluruh negara. Seorang wanita maut manakala dua cedera dalam kemalangan membabitkan kereta dan trailer muatan air kotak di kilometer 20 Lebuh Raya Tengah Utama CSR jam 8.15 pagi tadi. Ketua Polis Daerah Lipis Superintendent Azli Muhammad Noor berkata, mangsa Nur Habibi Hamid 55 tahun dari Pantai Dalam Kuala Lumpur disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Dalam kenyataan beliau berkata, pemandu kereta Umar Abdul Azizi, 24 tahun dari Pulau Condong, Kelantan, cedera di kepala. Manakala penumpang Nur Amalin Kuratu Aini Naradin, 19 tahun dari Tanah Merah, Kelantan, patah lengan kiri. Sesatan awal mendapati, pemandu kereta dari arah Lipis menghala ke Merapuh gagal mengawal kenderaan menyebabkan berlakunya kemalangan. Kereta terbabit dikatakan terbabas dan kemudian merempuh bahagian tengah sebuah trailer yang berhenti di tepi jalan. Lelaki disyaki mencuri telefon bimbit milik pekerja sebuah kedai runcit di Pekan Sungai Besi seperti tular di media sosial telah berjaya ditahan polis. Ketua Polis Daerah Ceras Assistant Commissioner Zam Halim Jamaludin berkata, suspek berusia 39 tahun itu ditangkap di lokasi kejadian pada 19 Mac lalu. Beliau berkata semakan mendapati kejadian berlaku sekitar jam 10.45 malam ketika suspek ke kedai runcit berkenaan untuk membeli barang katanya semasa pekerja terbabit pergi mendapatkan barang yang diminta lelaki berkenaan telah bertindak melarikan telefon bimbit yang sedang dicas di atas meja bagaimanapun suspek terjatuh dan kemudian berjaya ditahan orang awam yang berada di tempat kejadian. Suspek kini direman tiga hari bermula semalam sehingga esok bagi siasatan lanjut mikrosesyen 380 kanun kesesaan. Laporan tadi Mahir MG Flash hari ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari semasa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, TikTok, X, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.damashigazette.com. Assalamualaikum dan selamat malam.